تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل فلما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ربي أريني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكًّا وَخَرَّ مُوسَى صَعِقًا فَلَمَّا أَفَاقَ قَالَ سُبْحَانَكَ تُبْتُ إِلَيْكَ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُؤْمِنِينَ اشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ النُّورِ الْأَنْوَارِ وَعَلَى آلِهِ الْأَظْهَرِ وَأَصْحَابِ الْأَخْيَارِ Wasallim tasliman kasira. Allahumma nawwir kulubana. Binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika. Abadan abada birahmatika ya rahman rahimin. Para pendengar yang dirahmati Allah sekian. Alhamdulillah. Pada hari ini kita kembali bersama di udara. Dan tajuk yang saya akan bincangkan Kali ini masih juga berkaitan dengan ungkapan yang terkenal, yang popular. Man arofa nafsahu fakot arofa robbahu. Karena saya dapati banyak aspek yang perlu kita lihat mengenai ungkapan ini. Banyak sudut-sudut yang perlu kita lihat dengan sejelas-jelasnya ungkapan yang tersebut supaya sesiapa yang tersesat dapat sedar dan siapa yang memang sudah mendapat hidayah daripada Allah dapat meneguhkan pendirian iman dan ketakwaan mereka terhadap Allah Subhanahu wa taala ungkapan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu menurut apa yang telah diterangkan oleh setengah ulama tasawuf bermaksud man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu bermaksud orang yang telah mengenal hakikat dirinya. Atau orang yang telah mendapat makrifah hakikat dirinya. Maka sesungguhnya orang tersebut telah dapat makrifah hakikat Tuhannya Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi daripada kalimah arafah, maka timbullah makrifah. Sebenarnya bila disebut makrifah dengan sendirinya mestilah kita tahu bahawa makrifah itu adalah berkaitan dengan hakikat berkaitan dengan hakikat hakikat diri manusia dan hakikat Allah Subhanahu wa taala jadi arafah kalimah arafah tidaklah boleh diterjemahkan dengan tahu dengan dalam bahasa manusia tahu atau kenal seperti yang kita uh, pahami pada seperti yang kita pahami dalam uh, ucapan kita setiap hari karena kalimah arafah di dalam Quran digunakan oleh Allah yang menunjukkan bahawa orang tersebut uh, sangat kenal, sangat jelas terhadap sesuatu. Misalnya orang-orang Yahudi di kota Madinah, hmm. bukan hanya tahu Nabi kita Muhammad SAW itu Nabi yang benar yang diutus oleh Allah, tapi maklumat yang mereka tahu tu sampai ke tingkat ma'rifah. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sesungguhnya setengah orang-orang yang kami kurniakan kepada mereka kitab yaitu orang-orang Yahudi ya'rifunahu mengenali Nabi Muhammad mengenali hakikat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan jelas tanpa ragu sebagaimana mereka kenal hakikat anak-anak mereka sendiri. Jadi Allah gunakan kalimah arafa ya'rifu ya'rifunahu di dalam tradisi ilmu tasawuf, <tuh> ma'rifah Dianggap lebih tinggi daripada ilmu. Walau bagaimanapun di dalam Quran ilmu adalah tertinggi. Karena itulah maka Allah disebutkan sebagai Innau Alimun Habir Alim. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha maha alim, maha mengetahui. Jadi bagi Allah, ilmu adalah tertinggi. Bagi makhluk, makrifah adalah tertinggi. Perkara ini telah pun dibincangkan oleh setengah ulama tasawuf. Kenapa makrifah, istilah makrifah digunakan untuk manusia? Sedangkan Allah ilmu itu yang tertinggi. Setengah ulama tasawuf memberi penjelasan bahawa oleh karena ilmu yang didapati oleh makhluk itu dimulai daripada jahil setinggi mana pun sampai kepada makrifah pun tetap asalnya jahil. Kerana itulah sebagai salah satu sifat tawaduk manusia Maka manusia itu walau pandai macam mana pun kerana asalnya jahil maka mereka menggunakan istilah makrifah tidak menggunakan istilah ilmu. Ya, saya tegaskan lagi sekali di dalam Quran ilmu adalah yang tertinggi kerana itu Allah bersifat alim. Innahu alim. Sesungguhnya Allah itu sangat alim tidak arif. Tapi manusia bila disebut alim itu belum sempurna ilmunya. Belum tinggi ilmunya. Tetapi apa bila disebut arif berarti orang tersebut dikunyakan oleh di Allah ma'rifah. Maka arif itu di kalangan manusia lebih tinggi daripada alim. Jadi kesimpulannya antara alim dengan arif maka arif adalah berkedudukan lebih tinggi kerana arif orang yang arif bila sampai sampai kepada hakikat Allah Subhanahu taala mengenal dapat mengenal hakikat Allah tapi orang yang alim bila orang yang alim saja dia adalah orang yang hanya mempunyai ilmu mengenal Allah jadi kesimpulannya, kenapa ungkapan tersebut menggunakan kalimah arafa man arafa nafsahu fakon arafa robbahu yang kalau kita terjemahkan menurut yang sebenar, sesiapa yang telah dapat mengenal hakikat dirinya, siapa yang dapat makrifah hakikat dirinya, maka sesungguhnya orang tersebut telah dapat makrifah atau hanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi ungkapan tersebut sebenarnya <tuhannya> bertujuan <tuhannya> bertujuan uh, bertujuan untuk menjelaskan kedudukan seseorang yang dikurniakan oleh Allah makrifah makrifatullah dan makrifah dirinya. Sesiapa yang telah dapat makrifah hakikat dirinya, maka sesungguhnya dia telah dapat makrifah hakikat Tuhan yang Allah. Sebab seseorang seseorang yang seseorang yang dapat makrifah hakikat dirinya sebenarnya dia melalui terlebih dahulu melalui dapat makrifat hakikat Tuhannya Allah. Jadi sebab itulah disebut man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sekali lagi saya terangkan. Kenapa disebut man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu? Sesiapa yang dapat makrifat hakikat dirinya berarti dia telah dapat makrifat hakikat Tuhannya Allah. Sebab Seseorang yang dikurniakan oleh Allah makrifat hakikat dirinya mesti terlebih dahulu melalui Allah kurniakan makrifat hakikat Allah Subhanahu wa taala. Bila seseorang itu dikurniakan Allah makrifat hakikat Allah maka dengan sendirinya orang itu barulah barulah dia menerima hakikat menerima makrifah hakikat dirinya. sebab itulah disebut man arafana, arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Jadi karena itu, ungkapan tersebut bukan satu ungkapan yang mudah dipahami. Orang biasa, orang ramai tidak boleh paham sebenarnya. Sebab itulah, bila orang ramai, orang awam menggunakan ungkapan ini, Uh, maka ungkapan tersebut boleh kita anggap sebagai salah satu ponca kesesatan, sebab pahamnya pahaman secara literalnya pun mereka tak tahu, apalagi kepahaman yang tersirat di dalam ungkapan tersebut, tentulah lebih susah lagi. Jadi setelah saya terangkan ini secara ringkas, ya maksud man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu yaitu sesiapa yang telah dikurniakan oleh Allah makrifah hakikat dirinya hakikat dirinya macam mana seorang itu dapat makrifah hakikat dirinya nanti saya akan terangkan sesungguhnya orang tersebut telah dapat ma'rifah hakikat Tuhannya Allah. Hmm. Saya ulangi lagi sekali, tak apa. Berkali-kali supaya kita dapat kepahaman. Eh. Sesiapa yang telah dapat ma'rifah hakikat dirinya, sesungguhnya dia telah dapat hakikat ma'rifah Tuhannya Allah. <coughs> Jadi, ungkapan tersebut antara perkataan kunci dalam ungkapan tersebut ialah kalimah Arafah. Daripada Arafah inilah timbulnya makrifah. Jadi dah saya terangkan tadi, makrifah di kalangan makhluk adalah ilmu yang tertinggi. Sehingga orang yang arif bila adalah lebih tinggi daripada orang yang alim. Ya? Para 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 uh, arif ya lebih tinggi daripada ulama itu it, it, mesti kita ketahui ya. setiap arif dia alim tapi bukan semua yang alim dia arif karena arif itu khusus alim itu umum <coughs> jadi uh, Kalimah kunci dalam ungkapan tersebut ialah Arofa ya arifu atau Arofa ya yang selalunya diterjemahkan dalam bahasa kita mengenal. Tentunya kenal dengan tahu itu lain. Jadi perkataan kunci dalam dalam ungkapan tersebut ialah, ya Arofa ya arifu timbunya kalimah ma'rifah. Dalam kuliah yang lepas saya telah tegaskan bahwa para ulama tasawuf seperti Imam Ghazali, makrifah, makrifah, makrifatullah tidak dapat dicapai dengan menerusi usaha manusia mempelajari ilmu tauhid walau lama mana, walau sedalam mana, walau banyak mana guru, banyak mana kitab sekalipun. Ini pengalaman telah dilalui oleh Imam Ghazali dan Imam Ghazali sendiri telah pun menyimpulkan. Ya, saya ulangi lagi sekali dalam kuliah ini kata-kata Imam Ghazali. Bagaimana makrifat tak boleh dicapai menerusi belajar. Kalau belajar ilmu tauhid tak boleh mencapai makrifat, apatah lagi belajar ilmu hakikat insan, ilmu rahsia insan, ilmu kaji insan memang tak memang tak akan tak akan dapat mencapai makrifah. Jadi saya ulang lagi sekali kata-kata Imam Ghazali. Fa ma'rifatullah. Ah perhatikan ya kata Imam Ghazali, fa ma'rifatullah. Maka makrifah tentang Allah. Wa af'alihi makrifah tentang perbuatan-perbuatan Allah. Wa sifatihi tentang sifat-sifat Allah. La tuhsal bi'ilmil kalam. Tak akan tercapai dengan mempelajari ilmu kalam. Ilmu tauhid. Ini pengalaman Imam Ghazali. Imam Ghazali belajar tauhid sampai berjaya menjadi ulama, menjadi tokoh ulama tauhid yang terkenal ilmunya melaut. Bukan saja tauhid berbagai ilmu. Sehingga Imam Ghazali bergelar khudjatul Islam. Pada masa itu Imam Ghazali rasa belum lagi dapat mencapai tauhid. Dan beliau yakin kalau beliau terus dalami, terus kaji tauhid tak akan sampai. Balik, balil, balil kalamu. Bahkan kalau kita belajar terus ilmu kalam, ilmu tauhid. mani laha akan terhalang Tercapainya makrifah. Wahijaban laha dan akan menghijab. Kenapa belajar ilmu tauhid menghalang tercapainya makrifah dan menghijab makrifah? Karena orang yang belajar terus belajar ilmu tauhid, mereka merasa semakin alim, semakin adem. Karena itu mereka mereka terlepas pandang, mereka terlepas pandang dan mereka terlepas peluang untuk mencapai makrifatullah menerusi mujahadah seperti yang disuruhkan oleh Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali kata kalau seorang mukmin itu belajar terus baja ilmu tauhid setinggi mana sedalam mana makrifat tak akan tercapai. Makrifatullah, makrifat Allah, makrifat uh, sifat-sifat Allah, tak akan tercapai. Jadi Imam Ghazali menegaskan wa amma khusuluha. Adapun untuk mendapatkan makrifatullah itu, makrifat sifat-sifat Allah, perbuatan Allah itu bil mujahadah. Mesti merusi mujahadah yang khas. Dan mujahadah ini telah pun saya terangkan tak silap saya dalam kuliah yang lepas. Mestilah melakukan mujahadah yang khusus yang dikenali dalam ilmu tasawuf mujahada al kasfi wal ittilai mujahada yang berakhir dengan Allah kasyapkan berbagai hijab yang melindungi pandangan roh pandangan hati sehingga pandang roh pandang hati itu nampak ayat-ayat Allah yang tersirat di alam malakut dengan jelas dengan terang ya apko saja rasi-rasi Allah sebagaimana yang Allah khabari akan dapat dilihat disaksikan oleh pandangan ruh pandangan hati basirah maka ketika itu ayat-ayat Allah sangat terang itlaq jadi mujahadah al-kaswi wal itlaq menrusih mujahadah tersebut saja seseorang itu akan dikurniakan Allah ma'rifatullah. Saya ingin menjelaskan sekali lagi lah, ya, apa yang diterangkan oleh Ibn Khaldun, oleh Ibn Khaldun, ulama yang terkenal yang dianggap sebagai mujadid abad ke-8 Hijrah yang meninggal tahun 808 Hijrah dan apa yang telah diterangkan oleh Imam Ghazali kata menurut Ibnu Khaldun seseorang melakukan mujahada al kaswi wal itilain terus menerus maka aspek jasmani orang tersebut akan menjadi lemah lemah dan terus lemah sebaliknya aspek rohani orang tersebut akan menjadi kuat kuat dan terus kuat sampai satu tingkat Rohani orang tersebut cukup kuat, jasmani cukup lemah. Maka orang tersebut digelarkan kata Ibn Khaldun bolehlah digelarkan sebagai insanun ruhiyun. Manusia roh semata-mata walaupun ada jasad, jasadnya tidak mengurung lagi rohnya. Rohnya bebas. Seolah-olah roh orang tersebut keluar daripada tubuh dan roh tersebut bila keluar daripada kongkongan lingkungan tubuh badan maka pandangan roh tersebut tentulah tajam tentulah tembus ketika itulah Allah kasyapkan berbagai hijab lalu roh akan menyaksikan ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian <tuh> ketika itulah <tuh> ketika itulah Allah Subhanahu wa taala tingkatkan ilmu orang tersebut ke tingkat makrifah. Contohnya di dalam Quran telah pun saya sebut yaitu golongan ulul albab yang disebut ya Allah dalam ayat 190 surah Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal arwaah wa tilafil laili wan nahari laayatil liulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian yang terletak di langit begitu juga di dalam kejadian-kejadian yang terletak di bumi. Begitu juga dalam peredaran masa malam dan siang terdapat ayat-ayat Allah yang menunjukkan ayat yang menunjukkan wujudnya zat Allah, menunjukkan sifat-sifat Allah, sifat-sifat keagungan dan sifat-sifat kesempurnaan, sifat-sifat uluhiyah dan sifat-sifat rububiyah liulil albab yang dapat disaksikan dilihat dengan jelas oleh gunungan ulul albab. Jadi ulul albab <tuh> telah dikurniakan oleh Allah, dikasyapkan berbagai hijab roh mereka, pandangan roh mereka nampak ayat-ayat Allah dengan terang. Jadi ketika itulah ulul albab dikurniakan oleh Allah peningkatan ilmu tentang Allah ke Ketengkat makrifatullah. Jadi bila gulungan ulul albab ni dikurniakan Allah makrifatullah dengan sendirinya, dengan sendirinya gulungan ulul albab ni dapat mengenal Allah dan mengenal dirinya. Tapi keterangan yang saya beri berdasarkan kepada ayat 190 surah Ali Imran ini masih masih samar, masih umum mungkin bagi setengah pendengar. Jadi kita perlu kita perlu pendetilan, pencerahan yang lebih detail. Macam mana berlaku? <tuh> Macam mana proses berlakunya gulungan ulul albab ini menerima disampaikan oleh Allah kepada hakikat dan ma'rifatullah. Hmm. Tadi Ibn Khaldun sudah pun membukakan resinya. Yaitu dengan cara bila seorang itu melakukan mujahadah kasfil wal itila aspek rohani eh, aspek jasmani lemah, lemah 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 sehingga lemah selemah lamanya Aspek rohani jadi kuat-kuat, jadi sehingga kuat sekuat-kuatnya, sehingga <coughs> roh orang tersebut seolah-olah berada di luar jasmani. Nah, ketika itulah orang tersebut <coughs> dapat menggunakan pandangan roh, uh, melihat ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian. Itu yang dimaksudkan Allah kasyapkan pandangan roh, pandangan hati. Allah kasyapkan. Ketika itulah Allah SWT tingkatkan ilmu orang gulungan ulul albab ni ke tingkat makrifah. Jadi kita perlu uh, penelitian, eh, penjelasan yang lebih detail, yang lebih terperinci, yang yang benar-benar yang dapat meyakinkan kita, yang benar-benar kita dapat nampak uh, hakikat uh, proses itu berlaku. Untuk itu maka kita boleh gunakan sebuah hadis kudusi. Sebuah hadis kudusi. Semua fakta yang saya terangkan dalam kuliah saya ada dalil-dalilnya yang jelas. Tidak seperti mereka yang belajar ilmu hakikat diri, ilmu resi diri, ilmu kaji diri, eh? bercakap tanpa ada dalil. <tuh> Jadi saya gunakan sebuah hadis kursi untuk membantu kepahaman kita bagaimana seseorang melalui proses. <tuh> sedikit demi sedikit proses perubahan rohani dan jasmani sehingga mereka menjadi insanun ruhiyun layak menerima peningkatan ilmu daripada Allah kepada makrifatullah. Jadi saya gunakan sebuah hadis kudusi. Hadis kudusi ini adalah hadis yang sahih. Diwaitkan oleh Abu Hurairah terdapat dalam kitab Sahih Al-Bukhari. Ya, hadis kursi. Para pendengar tentulah masih paham apa itu hadis kursi. Hadis kursi ialah firman Allah yang Nabi kita Muhammad sampaikan maknanya tidak semua lafaznya. Mungkin sebagian lafaznya digunakan lafaz Nabi. Ya. Hadis kursi ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah di mana Nabi kita Muhammad SAW menegaskan sesungguhnya Allah berperman. Man adali walian fakot adan bil bil wa Wama takaroba abdi ilayya bishayin akhba ilayya mimma taraf tuhu alaihi. Wala yazalu abdi yatakarabu ilayya bin nawafil kata ukhibbahu. فَإِذَا أَخْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمِعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يبسط بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا <clears throat> فَإِذَا سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ فَإِذَا فَإِذَا اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ Panjang hadis kursi ini, tapi hadis kursi ini sangat penting untuk kita jadikan uh, dalil bagaimana proses proses seseorang itu menerima peningkatan ilmu daripada Allah, yaitu dari tingkat ilmu ke tingkat ma'rifah, daripada ilmu pada akal ke tingkat dalam hati secara zauqi <tuh> Dan insyaallah nanti kita sokong dengan ayat Quran. Keterangan hadis kudus ini kita akan sokong jelaskan lagi dengan ayat Quran, yaitu ayat 143 Surah al araf yang telah pun saya bacakan dalam mukaddimah uh, kuliah tadi. Kita terlebih dahulu lihat pahami uh, hadis kursi tersebut. Allah Subhanahu taala berfirman sesiapa yang memusuhi seseorang waliku maka aku istiharkan terhadapnya perang maknanya Allah sangat marah terhadap siapa saja yang memusuhi wali Allah lalu Allah sambung uh, tidak ada seseorang hamba ku yang berusaha menghampirkan diri kepada aku yang paling aku sukai selain daripada apa yang aku fardukan ke atasnya. Maksudnya senang saja. Amalan yang paling disukai oleh Allah bila diamalkan oleh seorang mukmin ialah amalan yang diwajibkan. Maka wali Allah Ditegaskan ni di Allah apabila melakukan yang diwajibkan. Allah sangat suka. Allah sangat sayang. Allah sangat kasih. Tetapi. Wala yazalu abdi yataqarrabu rabu bin nawafil. Allah tegaskan. Walaupun hambaku ini. Sudah menghampirkan diri dengan melakukan yang diperlukan. Mereka terus menghampirkan diri kepada aku dengan melakukan yang disunatkan. Perkara-perkara yang disunatkan. Maknanya wali Allah itu sentiasa melakukan yang diperlukan, menjauhkan yang dilarang, dan membanyakkan amalan-amalan sunat. Eh? Wala abdi yataqarrabu ilaya bin nawafil kata ukhibau. Sehingga aku kasih. Jadi wali Allah ni bila mengamalkan yang diperlukan terus menerus, mengamalkan yang disunatkan terus menerus, membanyakkan perkara yang, di yang disunatkan terus menerus, akhirnya Allah kasih. Kata ukhib bahu, sehingga aku kasih. Nah, inilah yang kita nak lihat ya. Faida akhbab tuhu, apabila aku telah kasih kepada waliku ini. Apa yang berlaku? Nah, inilah yang dikatakan oleh Ibn Khaldun tadi ya eh? insanun ruqyun fa idza akhbabtuhu maka apabila aku kasih cinta kepada hamba ku ini kuntu sami'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu al allati allati yubsitu biha wa rijlahu allati yamsi biha Maka aku apabila maka apabila aku telah kasih kepadanya, cinta kepadanya, maknanya Allah bila telah sayang, telah kasih kepada seseorang wali-Nya. apa yang berlaku pada wali itu tadi? Allah sebutkan maka aku jadi telinganya yang digunakan untuk mendengar. Aku jadi penglihatannya yang digunakan untuk melihat. Aku jadi tangannya yang digunakan untuk berkuasa. Aku jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Maka hamba ku seperti ini apabila meminta aku, nasihat aku beri apabila minta perlindungan aku lindungi. Saya nak terangkan apa yang Allah maksudkan dalam hadis kursi. Aku jadi telinganya, aku jadi pendengarannya yang digunakan untuk mendengar Aku jadi penglihatannya yang digunakan untuk melihat. Aku jadi tangannya yang digunakan untuk berkuasa. Aku jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Ini kata-kata ini. Terman Allah Ta'ala ini bermaksud. ya Allah Subhanahu Wa Ta'ala fanakan. Pendengaran. Penglihatan. Daya dan kekuatan. Kewujudan diri ya. Yeah. Tujuh sifat kodrat, erodat, n khayat, sama basar, kalam. Yang kesannya ada pada manusia, Allah akan fanakan. Bila Allah fanakan pendengaran wali ini, maka pendengarannya dah tidak tidak dengar lagi. Seringa wali itu tidak dengar lagi. Siapa yang pernah melalui proses panak, dia tahulah. Pendengaran orang yang dipanakan pendengarannya oleh Allah ketika berzikir mendengar sesuatu yang kuat jadi jadi perlahan suara yang dekat jadi jauh jadi jauh sehingga akhirnya apa saja suara sekitar tak dengar sekali pun mungkin ada mercon yang meledak atau apa saja jeritan manusia atau gendang atau kompang mungkin orang yang difanakan pendengarannya tak dengar hilang begitu juga pandangannya pandangannya hilang tak nampak apa saja pandangan matanya hilang difanakan oleh Allah kemudian diikuti daya dan kekuatannya hilang diikuti dengan wujud diri hilang. Semua hilang. <tuh> Jadi inilah dinamakan fana. Jadi para wali Allah itu menerusi akan melalui proses fana. Ketika difanakan oleh Allah itulah maka para wali Allah itu ditingkatkan ilmunya, ilmu tauhidnya tentang Allah ke tingkat hakikat dan makrifah ke hakikat dan makrifah. Jadi sebab itulah wali Allah itu kata apa ni Al Hafidh Ibn Hajar. Al Hafidh Ibn Hajar dia kata wali Allah itu dah uh, ada tiga ciri yang penting. Mesti dari sudut ilmu arif billah. Dari sudut ilmu wali Allah itu mesti dikurniakan oleh Allah makrifatullah. Sifat yang kedua muadib al-muadibu bi taatillah, sentiasa taat kepada Allah. Yang ketiga al-mustanib anil maksiatillah. Yang ketiganya sentiasa menjauhkan maksiat, menjauhkan kejahatan. Nah, jadi kita dapat tahu ya eh, bagaimana proses seseorang itu difanakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Pertama sekali menerusi taat melakukan yang diperlukan. Kemudian kedua, membanyakan perkara yang disunatkan. Ya, antara perkara yang disunatkan itu tentulah amalan-amalan sunat yang khusus. Sebagaimana yang telah diterangkan oleh Imam Ghazali. Dan insyaAllah nanti saya akan sebutkan sekali lagi. <coughs> Bila bila seorang wali Allah itu melakukannya fardukan, banyakkan yang disunatkan sehingga Allah sayang, Allah kasih, maka Allah kurniakanlah uh, Allah fanakkanlah orang tersebut, wali Allah tersebut, ya. Yeah? Apa yang dipanakkan? Ialah ya, yeah, daya pendengarannya, daya penglihatannya, daya dan kekuatannya, kewujudan diri dan segala gala dihilangkan oleh Allah. Bila dihilangkan oleh Allah, maka orang tersebut ya, akan dapat mengenal Allah dan mengenal diri. Dapat mengenal hakikat Allah disampaikan kepada hakikat Allah dan hakikat dirinya. Nah, sebab itulah ungkapan tersebut menegaskan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Seperti wali Allah ini contohnya. Kan wali Allah ya yang sentiasa taat melakukan yang fardhukan banyakkan yang sunatkan Allah kasih maka Allah panakan pendengarannya, penglihatannya, ya daya dan kekuatannya, kewujudan diri semua hilang. Ya, hilang. Yang dirasa ada hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi kan jelas wali Allah itu ya ketika itu dapat mengenal Allah bahwa dapat mengenal kewujudan Allah, dapat makrifat kewujudan Allah, dapat me, dapat makrifat tentang sifat-sifat dan asma Allah dan dengan seinya dia dapat uh, makrifat hakikat dirinya ya apa sebenarnya ya apa yang sebenarnya yang sifat-sifat yang ada pada dirinya. Pendengarannya, penglihatannya, daya dan kekuatannya, ilmunya, hidupnya dan sebagainya. <coughs> inilah inilah yang dimaksudkan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Jadi jelasnya untuk mengenal diri untuk mencapai hakikat untuk mencapai makrifah hakikat diri dan dan makrifah hakikat Allah mestilah menerusi fana. Mestilah menerusi fana. Seperti yang dilalui oleh wali Allah yang diceritakan oleh di Allah dalam hadis kursi. Dan ini betul sebab hadis, hadis kursi. Sebab itulah menurut Ibn Atillah seseorang yang akan dapat makrifatullah itu dimulai dengan menemui mengenal seorang wali Allah. Bila seorang itu dapat menemui mengenal seorang wali Allah, dia jadi muridnya, maka dia berguru daripada wali Allah itu. Wali Allah itu akan memimpin, ya, memimpin orang tersebut. Maka orang tersebut itu akan dapat mengenal Allah seperti wali Allah itu mengenal Allah. Jadi ada saluran ya, untuk dapat marifah hakikat diri dan makrifah hakikat Allah itu ada salurannya yaitu saluran para wali-wali Allah al ulama warasul ambia nah, ini kalau di dalam ilmu tasawuf dinamakan silsilah silsilah uh, guru silsilah para syekh <tuh> seperti contohnya eh, contohnya uh, Tarekat Junaidiyah, Tarekat Al Junaidiyah yang dinisbahkan kepada Syekh Abu Qasim Al Junaidi Al Baghdadi, ya, meninggal dunia tahun 297 Hijrah. Silsilah, silsilah beliau. Ya, menerusi kepada bapa saudaranya Sirisukti. Sirisukti murid kepada Maruf Karahi Maruf Karahi murid kepada Daud Attai Daud Attai murid kepada Habibul Ajami Habibul Ajami murid kepada Hasan Basri Hasan Basri murid kepada Sayyidina Ali karramallahu Wajah. Sayyidina Ali murid kepada murid kepada Rasulullah SAW. Belajar terus kepada Rasulullah. Nah, inilah dinamakan silsilah. Jadi untuk mendapat uh, makrifah hakikat diri, makrifah hakikat Allah, mestilah menusi guru yang mursid. Nah. Karena itu dengan silsilah kita tahu bahwa usaha seseorang mukmin untuk mendapat makrifat hakikat diri dan makrifat hakikat Allah melalui belajar ilmu hakikat insan, ilmu resi insan, ilmu kaji insan tak akan sampai ke mana. Belajar ilmu tauhid saja pun kata Imam Zadi tak boleh sampai. Apatah lagi uh, kaji ilmu hakikat. Menerusi ilmu hakikat, ilmu kaji diri, kaji hakikat insan dan sebagainya. Tak akan sampai ke mana. Lagipun, uh, sebagaimana yang telah kita terangkan dalam kuliah yang lepas, ilmu hakikat insan, ilmu rasio insan, ilmu kaji diri, nah, ini yang ada, yang ini hanya wujud di Asia Tenggara. Ya, yeah di Indonesia ke di Malaysia ke ya itu saja di Timur Tengah di negara Arab tidak ada tidak ada ilmu ilmu seperti ini <tuh> jadi para pendengar sekian jelas ya untuk untuk mencapai makrifat hakikat diri dan makrifat hakikat Allah <tuh> mesti melalui mujahada yang khusus yang dikenali dengan mujahada al-kaswi wal-ittila'i. Dan telah pun kita lihat kebenarannya, fakta-faktanya menerusi hadis kudusi yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah yang terdapat dalam kitab Sahih Al-Bukhari. Sekarang, ya, mari kita tengok Bagaimana Quran? Apa keterangan yang boleh kita dapat dalam Quran? Keterangan apa? Keterangan seseorang yang beriman dikurniakan oleh Allah hakikat dan makrifah. Hakikat makrifah hakikat diri dan makrifah hakikat Allah. Kita boleh boleh lihat fakta-fakta ya, ini semua di dalam ayat 143 surah Al-A'raf yang telah saya bacakan dalam mukaddimah uh, kuliah pada hari ini. Tak apalah saya bacakan lagi sekali untuk menyegarkan ingatkan kita dan supaya meyakinkan kita supaya lebih jelas lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma ja'a musalimi limiqatina. وكلمه ربه قال ربي اريني انظر اليك قال لن تراني ولكن در الى الجبل فان استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى فلما افاق قال سبحانك تبت اليك وانا اول المؤمنين Maka apabila Musa AS telah tamat menjalani masa yang ditetapkan oleh Tuhan Allah untuk beruzlah dan berkhadwat di Bukit Tursina selama 40 hari 40 malam dan Tuhan Allah bercakap-cakap dengannya wa mahu rabbuhu maka ketika itulah Nabi Musa munajat qala rabbi arini andur ilaik Ya Rabbi, Ya Allah, Ya Rabbi. Bagilah peluang aku untuk aku melihat zatmu dengan kedua-dua mataku, Ya Allah. Kala lantarani. Maka Allah jawab dengan permanya. Ya Musa, engkau tidak akan nampak aku dengan kedua-dua matamu. Ke, ke, dengan kedua-dua matamu. Walakin ilal jabali. Akan tapi engkau renungkanlah saja bukit terusina dan kejadian sekitarnya. Fa ini istakara maka fa tarani. Sekiranya engkau dapati Bukit Tursina dan sekitarnya kejadian sekitarnya tetap ada seperti yang kau lihat, nasaya engkau boleh melihat aku dengan kedua matamu. Tapi apa akhirnya yang berlaku? Apa apakah yang berlaku? apakah akhir akhir apakah yang berlaku pada akhirnya? maka disebutkan oleh Allah dalam permanya yang ter, yang yang seterusnya falamma tajalla rabbuhu lil jalali ja'alahu dakka wa kharra musa maka apabila uh, ayat ini bagi uh, maklumat sebagai maklumat untuk para pendengar sekian ayat ini adalah ayat mutasyabih ayat mutasyabih yang perlu ditakwilkan. Falamma tajalla rabbuhu. Kalau dimaknakan secara, harfiah, secara, secara literal, maka apabila itu hanya Allah itu mendahirkan dirinya. Ha, itu tidak betul eh. <coughs> apa apa takwilannya? Falamma <coughs> tajalla rabbuhu, maka apabila Tuhannya Allah mendahirkan ayat-ayat yang menunjukkan kewujudan zatnya. Lil Jabali menerusi bukit Tursina dan kejadian sekitarnya. Ja'alahu Dakka menjadikan bukit Tursina itu hilang lenyap. Nah inilah. Ya. Hilang lenyap. Bukit Tursina dan kejadian yang tadinya dilihat oleh Nabi Musa ada hilang. Ini kan Allah fanakan penglihatan Nabi Musa. Ya. Penglihatan mata kepala Nabi Musa dihilangkan. Lalu penglihatan roh Nabi Musa ya dibuka oleh Allah, dibuka hijab. Ya. Wa kharra Musa saqa dan Nabi Musa jatuh pingsan jatuh fana. Pendengarannya hilang, penglihatan hilang, daya kekuatannya hilang, kewujudan diri pun hilang bahar Musa saika Kalau kita tengok dalam terjemahan Quran dalam bahasa Malaysia terjemahannya itu disebut begini maka Nabi Musa pun tersungkur pingsan Kalau pingsan ya pingsan dengan fana itu berbeza Kalau Nabi Musa pingsan sesudah disedah tentu Nabi Musa uh, apa itu tentu Nabi Musa tercengang-cengang tertanya-tanya kebingungan tapi dalam ayat ini disebut falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin bila Nabi Musa itu pulih dia segera berkata tidak kebingungan dia segera berkata terus saja bercakap subhanaka maha suci engkau ya Allah tutu ilaika aku serah diri zahir batin aku menjadi hambamu sebaik-baik hambamu ya Allah wa ana awal mu'minin dan aku rasa inilah titik permulaan aku mu'min sebenar ya jadi kalau Nabi Musa itu pingsan tentulah Nabi Musa kebingungan sesudah dia sembuh dari pingsan tetapi dalam ayat ini Nabi Musa tak kebingungan. Falamma afaqa maka apabila Nabi Musa itu sudah pulih. Dia segera berkata. Berkata mengenai tauhid. Subhanaka maha suci engkau ya Allah. Tu tu ilaika wa ana alul mukminin karena itulah wa Musa itu bukanlah Nabi Musa jatuh pingsan tapi Nabi Musa jatuh fana orang fana itu hilang daya hilang kekuatan pendengaran penglihatan semua hilang wujud diri pun hilang tentulah nabi musa saika jatuh dia fana ingatan orang fana masih jelas semakin jelas pandangan hati pandangan roh nabi musa sangat tajam sangat jelas nampak resi-resi Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah Nabi Musa bila pulih dari panaknya, segera berkata, subhanaka. Maha suci engkau ya Allah. Jadi ketika Nabi Musa dipanakkan itulah, maka ilmu Nabi Musa ditingkatkan oleh di Allah ke tingkat ma'rifatullah. Ma'rifat hakikat Allah. Dan dengan serinya Nabi Musa dapatlah dapatlah makrifat hakikat diri. ini yang yang dimaksudkan man arafa nafsu faqat arafa rabbahu. Dan karena itu Nabi Musa menyebutkan subhanaka maha suci engkau ya Allah. Tubtu ilaika. Aku serah diri dari bacaan aku menjadi hamba-Mu sebaik-baik ya Allah. Wa ana awwalul mu'minin. Dan aku rasa ya Allah inilah titik permulaan aku mukmin sebenar. Gahir dan batin aku. Dan inilah yang dimaksudkan dalam ungkapan Sayyidina Ali yang terkenal Awaluddin Ma'rifatullah. Awaluddin hakikatan aw hakikatul din ma'rifatullah. Awal hakikat agama ialah ma'rifatullah. Sebab itu di dalam Quran gulungan al-awwalun itu berarti gulungan orang-orang yang disampaikan oleh Allah kepada hakikat mak dan makrifatullah. dan ketika itulah ketika Nabi Nabi Musa difanakan oleh in Allah inilah ketika itulah roh Nabi Musa dapat musyahadah. Sebab itu musyahadah didefinisikan dengan uh, mus al musyahadatu ya ru'yatu ayatul haq bil basirati min ghairi subhatin ka annahu bi bil aini musyahada itu ialah ialah melihat ayat-ayat Allah dengan pandangan roh atau pandangan hati atau basirah tanpa ada keraguan karena sangat terang seperti juga orang tersebut... ...melehatnya dengan mata kepala. Nah ini anak... Jadi orang yang dikurniakan Allah... ...makrifah hakikat diri... ...dan makrifah hakikat Allah... Uh, ...berarti mereka ini... ...ditingkatkan oleh Allah... ...ke tingkat iman... ...iman apa... ...iman musyahadah... ...menjadi seorang muksin. Dan ketika itulah... Eh, ...orang tersebut disampaikan oleh Allah ketika ihsan. Al ihsan anta udallah ka annaka tarau fa inam takun tarau fa inna ya Yang ihsan ini telah pun saya terangkan dalam kuliah yang lepas berpandu kepada pandangan seorang ahli hadis Ibnu Rajah Hambali yang meninggal dunia tahun 816 Hijrah. Jadi apa yang saya terangkan ini tentang ungkapan man arafa nafsau faqad arafa rabbau mengikut pandangan uh, ulama tasawuf coba kita coba kita bandingkan dengan apa yang diajar oleh tokoh-tokoh uh, oleh tokoh-tokoh ilmu hakikat insan, ilmu rahsia insan, ilmu kaji insan. Cuba bandingkan. Kalau kita kalau kita kalau kita dengar Sarahan-saran mereka ini... Tak ada pun... Butir-butir hadis... Tak ada butir-butir ayat Quran... Diskusi kata ulama... Semua cakap-cakap... Kosong saja... Tetapi itulah... Ya... Yeah. Yang mendengar... Kebanyakannya... Kurang ilmu... Jadi... Mereka menyangka itulah yang terbaik saya sendiri pernah mengikuti mengikuti kelas-kelas ilmu hakikat ini selama hampir satu tahun dan saya dapat saya dapati memang apa yang diajarkan itu memang perkara-perkara yang menyalahi syariat menyalahi fakta-fakta yang sebenar yang ternyata yang nyatanya tidak ada dalil Quran dan hadis mereka hanya pakai uh, apa itu logik akal mereka saja iaitu logik akal yang yang berada dalam kegelapan, kesesatan. InsyaAllah kalau ada kuliah yang lain saya akan ceritakan bagaimana pengalaman saya. Ketika saya belajar uh, daripada seorang guru yang mengajar kitab rahsia insan. Kitab rahsia insan ini pun kandungannya lebih kurang saja dengan kitab hakikat insan. Jadi insyaAllah takat ini sajalah untuk kali ini. Mudah-mudahan para pendengar dapat memahami dan dapat meyakinkan, meyakinkan diri bahawa eh, ilmu ake ka insan, ilmu resi insan, ilmu kaji insan yang diajarkan oleh orang-orang tertentu itu sebenarnya tidak sampai, tidak akan menyampaikan kita kepada hakikat dan makrifat makrifah ma yang sebenar. Karena ilmu tentang hakikat dan makrifah ini memang jelas diajar dalam ilmu tasawuf. Kita mesti ingatnya, Kata kata dua orang ulama yang terkenal <tuh -tuh. ulama tasawuf yang terkenal yang pertama Syekh Najmuddin Kubra yang meninggal dunia 618 Hijrah Apa kata beliau As syariatu kasfinati wat tariqatu kalbahri wal haqiqatu kaddurri Faman arada ad-durra rakiba as-safinata fasara'a fil bahri liyasila ad-durra. Beliau menggabungkan tiga perkara untuk menghasilkan makrifah. Pertama kata beliau syariat itu seperti kapal. Kedua hakikat itu seperti tarikat itu seperti lautan. Ketiga hakikat itu seperti mutiara di tengah-tengah lautan. Siapa yang mau mutiara makrifah, mutiara hakikat, wajiblah dia naik kapal syariat. Maknanya wajib berilmu dengan ilmu yang betul, yang hak. Belajar di lautan tarekat, mesti belajar tarekat. Bukan belajar ilmu kaji insan, bukan belajar ilmu hakikat insan, bukan kaji diri belajar ilmu tarekat yang muktabar lalu diamalkan dibimbing oleh gurunya itulah belajar di lautan tarekat supaya sampai kepada hakikat jadi syariat tarekat hakikat bila sampai ke tingkat hakikat disampaikan oleh Allah Maka ketika itulah Allah akan tingkatkan ilmunya ke tingkat ma'rifah. Nah, ini jelas. Ya? Syekh Najib bin al meninggal dunia 618 hijrah. Yang asalnya beliau mengikut tarikat uh, Surah Wardiyah. Lalu beliau uh, mengasaskan tarikatnya sendiri dengan tarikat Qabrawiyah. Kemudian seorang ulama' lain yang meninggal dunia di abad 9, tak salah saya. Iaitu meninggal dunia tahun 818. 89 Hijrah Syekh Zaruk yang berasal daripada Maghribi yang terkenal dengan kitabnya Qawaidut Tasawuf Syekh Zaruk berkata As-sari'atu anta budahu wat-tariqatu an at wat-tariqatu an, an tahdurahu antak sudahu wa tahdurahu wal haqiqatu antashhadahu nah, Ini kata-kata Syed Zaruk ini akan dapat menjelaskan lagi kata-kata Syed Najmuddin al kubra Syed Zaruk kata, as-sari'atu antak budahu. Di peringkat syari'ah itu, anda mesti menyembah Allah menyembah Allah, melakukan yang diwajibkan, Membanyakkan yang disunatkan. Ya. Seperti yang saya, yang diterangkan tadi dalam hadis kursi tentang wali Allah. Ya. As atau antak tak boleh, ya. tak boleh tinggal syariat syariat dah menjadi asas. Setengah orang yang belajar ilmu hakikat ini tinggal syariat. Tapi kendian-kendian ini masa kendian-kendian ini, zaman kendian ini, ada guru-guru hakikat ini sudah sedar. Ya? Orang ramai sudah tahu kalau tinggal hakik, kalau tinggal syariat, orang tak mau belajar. Itu tanda sesat. Lalu setengah guru-guru yang ajar ilmu hakikat ini digunalah. Ya? Gunalah kata-kata orang sufi. Ya? Al-haqiqatu bila, syariat, bila syariatin batilah. Hakikat tanpa syariat batal. Maknanya. Ada perubahan lah orang yang belajar ilmu hakikat ini. Di asal-asal ini dah. Dah tak mahu tinggal semayang. Kerana. Kalau belajar hakikat tak semayang. Ah, itu batik. Yeah. Kata. Kata Syed Kita balik semula kepada. Kata-kata Syed Zaruk. As-sari'atu anta'budahu. Watari'katu anta'budahu antak sudahu wa durohu. Tarekat itu anda hati anda kosat hanya Allah sehingga Allah hadir di dalam hati anda. La maksuda ilallah ilahi anta maksudi waredo amat lubi. Hati itu hanya mau Allah saja. Seperti para sahabat di zaman Nabi. Ya da'un bismillahirrahmanirrahim. Ya da'una rabbahum bil wal asiyyi yuridu wajah. Yuridu na <coughs> Mereka itu sepanjang siang dan malam mengingati itu hanya Allah yang mereka mau Allah. Jadi kata saya Zarok, di peringkat tarekat, hati orang tersebut mestilah, mestilah maukan Allah supaya Allah itu benar-benar ya, benar-benar bertakhta di dalam hati orang tersebut an hat wa tahdurahu wal haqiqatu an dan hakikat itu ketika sampai di hakikat itu eh, hati anda roh, anda akan dapat musahadah terhadap Allah nah, jadi dimulai dengan syariat dan digabungkan dengan tarekat akan menyampaikan seorang itu kepada hakikat bila sampai di tingkat hakikat, maka kata Cesaro, ketika sampai di hakikat itulah orang tersebut akan musyahadah terhadap Allah. Musyahadah yang mana? Yang tadi saya sebutkan. Al-musyahadatuh ya ru'yatul haqqi. Ru'yatul haqqi atau ru'yatul ayatul haqqi. Bil basirati au bil ruhi. Min gari subatin ka'ana ura'ahu bil aini. Musyahadah itu ialah melihat ayat-ayat Allah dengan pandangan ruh atau pandangan hati atau basirah dengan jelas tanpa ada keraguan karena orang tersebut melihat ayat-ayat Allah tadi seolah-olah macam melihat dengan mata kepala. Ah, jadi cukup terang ya. Sama ada ungkapan si Najmuddin Kubra atau si Zarub untuk mendapat <coughs> peningkatan ilmu kepada makrifah, makrifah diri ke makrifah hakikat Allah ke <coughs> mesti menerusi ilmu tasawuf. Bila bila belajar tasawuf mesti belajar tarekat. Bila belajar tarekat sengaja saya mesti berguru. Guru yang macam mana bukan sebarang guru, guru yang ada silsilah bersambung-sambung hingga sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan dengan cara, dengan jalan bukan dengan jalan ringkas ya jumpa seorang di tepi jalan atau di mana-mana mengaku dia boleh ajar hakikat lalu kita belajar lalu kita mendakwa kita sudah dapat mencapai hakikat dan ma'rifah itu bukan caranya ya belajarlah tasawuf ya kita belajar tasawuf dengan betul insyaallah kita akan menemui orang-orang sufi guru-guru mursyid yang boleh membimbing kita untuk mendapatkan hakikat dan makrifatullah. Setakat ini saja. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.